bitch again, huh? Kayak udah mereka band, ku jadi mana tak ku dah nak tulok kang dene. Iden ni saya dene. Eh, kuti dah ni, evad di biayi bi band ku jadi cotri ek picho. Zoom kar ke cotri kau ini nengok. Deh, ni band kau lelaki paya. What a sexual kuti. Ayat jangan cawtri band kita ye. Jual baju ni. Iku cawulah kan jual baju.